Sayyidina Ali bin Abi Talib kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata ada 15 benda apabila masyarakat itu buat 15 benda ni halal, bala Allah henti mai. Apa dia? Sahabat kata, apa dia benda tu ya Rasulullah? Nabi kata, satu, idza kanal maghnamu dualan, apabila dalam masyarakat itu harta sudah menjadi monopoli. Harta duk jalan di sekitar kroni kerajaan. Duk dapat ke orang tua ya. Projek tengok dapat ke dia. Tengok projek apa dapat ke dia. Tengok projek apa dapat ke dia. Tak pergi ke orang lain. Yang kedua. Wal amanatu maghnaman. Apabila amanah menjadi macam ghanimah, rebutan. Pakai nak pegang jawatan. Pakai nak pegang jawatan. Sanggup buang duit untuk nak pastikan dapat jawatan. Bila keadaan macam ni jadi, jaga. Nabi kata, bala nanti mai bila-bila masa. Wa zakatu maghraman. Apabila zakat ini jadi macam satu denda. Pakat tak mau keluar zakat. Duk kira, pi kira, mai kira, nak beri last kali kira, tak payah keluar zakat. Dah jadi satu keberatan kepada dia. Wa ata'ar rajul zaujatah. Apabila laki-laki kena queen control. Laki-laki yang sepatutnya bos dalam rumah, bini sudah jadi bos. Sampai dia apa pun tanya dia, dia kata tanya mak abah. Sampai anak kata, bapak ni, bapak ke mak? Wa'aqa ummah, apabila mak diderhakai. Anak tak ada heran dekat mak ni. Mak kata apa? Habis kat mak dia. Dia tak ada pernah dengar cakap mak dia. Mak ni berendah air mata, makan hati. Anak tak peduli kat dia. Anak derhaka dia. Jaga, bala Tuhan timai. Wa barra sadiqah. Apabila kawan betul semua. Bapa kata tak mau dengar, anak kata tak mau dengar, bini ajak bincang pun tak mau, kawan dia yang betul. Wa jafa abah, apabila anak tak ada heran dekat bapa, bapa dayus. Wartafa'atil aswat fil masajid, apabila masjid sudah menjadi medan berbalah bergaduh sampai jerit-jerit jerkah-jerkah dalam masjid bergaduh. Mesyuarat jawatan kuasa sampai balik bangku pi. Pum. Wa kana za'imul qaum arzalahum, apabila orang yang terpilih untuk menjadi za'im, menjadi ketua, dia orang paling jahat. Dia paling jahat. Wa syuribatil khumur, apabila arak diminum sana sini. Entahlah zaman smartphone ni, Allahu akbar, depa duk hantar main video ni kita naik takut. Budak-budak perempuan, budak sekolah ni tengok physical size tu macam form 1, form 2 below lah, form 3 ke bawah punya buat. Pakai tudung tapi ninja meruk tunggang Carlsberg apa semua. Allah. Walubisal harir, apabila orang lelaki-lelaki kalut nak pakai sutra. Kain sutra ni haram ke hati orang lelaki-lelaki? Meh, meh dengan sutra. Tak boleh. Tukhizatil qainat wal ma'azif, apabila penyanyi-penyanyi wanita dan alat muzik diagung-agungkan. Sampai buat apa pun nak kena sulah masuk juga geng ni. Nak kena juga. Tak ada gelu sambutan korang. Domain macam tu. Wal'ana akhiru hadhihi al-ummah awwalaha. Nabi kata, apabila umat kemudian hari ini duk kondem, duk laknat umat dulu. Cerita kata ni, Imam Ibnul Jauzi ni macam ni, dia kata, pira yang tu, tahun bila, kurun berapa tu, 1000 apa, dia beranak 1000 apa, kata 1116. Kurun, la ilaha illallah, dia fal yartaqibu inda dhalika rihan hamra, au khasfan, au maskha. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, tunggulah kalau biar benda-benda 15 benda ni semua jadi, tunggulah pada ketika itu Allah nanti bawa mai angin ahmar. Angin ahmar ni apa tuan-tuan? Sebahagian orang kata kena
kena strok angin ahmar orang panggil. Ramai dah orang kena strok lah ni. Ramai tuan-tuan. Kita abang bila kata ni strok ni apa, bukan kena mengena benda ni semua dia. Ni semua duk makan benda masin, garam kuat apa semua, haji nama tu semua dia duk balun hari-hari, memanglah kena strok. Dia tak mau nak pakai ni apa yang dia duk pikul lain juga. Tak kira lah. Yang pentingnya dia akan kena angin ahmar. Satu tafsiran kata rihan hamra itu angin ahmar, penyakit strok. Satu tafsiran. Au khasfan ataupun gempa bumi. Tuhan tiba umai. Banyak dah tuan-tuan gempa bumi lah ni. Allahu akbar. Khasfan, gempa bumi. Sana kena, sini kena, sana kena, sini kena. Sampai geng-geng civil engineer ni kena duk parah otak fikir kalau nak buat satu building, satu bangunan ni nak kena buat macam di Kobe, di Jepun kan. Bangunan mereka ni ada spring bawah yang tahan kepada gegaran below daripada 10 skala Richter. Kalau gegaran bawah pada 10 skala Richter, bangunan tu kena dia main. Dia bubuh tu macam suspension. Bila kena earthquake, gempa bumi 7, 8, 9 skala Richter, bangunan tak collapse, tak reban, dia main gitu ya. Ni geng-geng engineer ni sampai kena fikir macam tu. Pasal apa? Banyaknya gempa bumi yang ada jadi ni. Au maskha, Nabi kata, ataupun Allah ubah rupa. Daripada rupa manusia menjadi rupa babi dan rupa kera. Pernahkah Tuhan buat ni benda ni, ni ubah manusia bagi jadi babi kera ni? Pernahkah? Tuan-tuan balik buka Quran surah Al-Baqarah ayat 65.